Okey, ingat hati-hati kalau kita seronok sangat nak keluarkan buruk orang, Allah akan keluarkan buruk kita. Buruk kita. Ini yang kita takut. Kita tak tahu banyaknya buruk kita ni. Jadi untuk tidak Allah keluarkan buruk kita, Allah simpan buruk kita. Sebab itu kita kata bila kamu menyimpan rahsia sahabat kamu, bermakna Allah akan simpan keburukan kamu. Bila kamu dapat sembunyikan keburukan sahabat kamu, dapat simpan elok-elok, maka Allah akan simpan baik keburukan-keburukan kamu. Ini yang kita yang nak jaga. Supaya tidak termasuk dalam kumpulan mengumpat atau ribah. Kemudian kita kata diuraiatkan oleh Mujahid dalam mengulas firman Allah yang berbunyi. Okey, ni Al-Humazah ayat 1. Kecelakaan besar bagi orang-orang pencaci dan pengejek. Wailul likulli humazatil lumazah. Maknanya ayat Al-Humazah ayat 1. Yang ini rasanya semua orang hafal. Maka dikata apa? Celaka besar. Kecelakaan besar. Besar. Celaka tu pun dah buruk dah. Tapi Allah kata kecelakaan besar lah. Okay? Bagi orang-orang yang pada tiap-tiap pencaci dan pengeji. Jadi orang yang ribah, orang yang mengumpat adalah orang yang sedang mencaci. Yang mencaci itu bermakna kecelakaan besar. Tercampak nanti takutnya ke neraka. Okay? Humazah yakni mengumpat. Orang yang menusuk perasaan orang lain. Mengumpat, menyakitkan hati orang, melukakan hati mereka dan memburuk-burukkan diri mereka. Okey? Sedangkan, itu humazah. Lumazah yakni penistaan, iaitu orang suka makan daging sesama manusia sebab gemar mengumpat. Ingat tadi kita dah cakap dah. Maknanya siapa yang suka mengumpat, maka kecelakaan besar. Siapa yang mengumpat, dia makan daging saudaranya yang busuk yang sudah meninggal. Okey, Ibnu Abbas pula kata, alamak dah cukup waktu. Ibnu Abbas pula kata, jika engkau hendak menyebut-nyebut kebaikan orang lain, okey, maka cubalah engkau ingatkan dan sebutkan keburukan-keburukan yang ada di dalam dirimu sendiri. Okey? Kalau kamu nak sebut buruk orang, nak cerita ke orang, kongsi ke orang cerita buruk orang. Okey, cuba semak dulu. Kau cari buruk orang, kumpul-kumpul kemudian cerita. Okey? Nah, Ibnu Abbas kata apa? Sebagai orang mukmin, sebelum kamu cerita buruk orang, tolong cari keburukan-keburukan kita dulu. Cari keburukan-keburukan kita dulu, tengok siapa banyak. Okey? Kerana dengan mencari-cari keburukan diri sendiri itu, kita tak sempat nak kira, tak sempat nak cari, tak sempat nak bilang, tak sempat nak kongsi buruk orang. Sebab kita ni dulu, ya Allah, buruknya perangai. Hari-hari tambah dosa, taubatnya tak juga. Maka dinasihatkan apa Ibnu Abbas kata, kamu sebelum cari buruk orang, cari buruk kamu. Kamu dah baik sangat ke apa nak cerita pasal buruk orang? Itu kalau bahasa kasarnya lah. Kalau kita tengok secara rumusannya, mengumpat tu apa? Menyebut hal-hal yang ada kaitan dengan seseorang dan yang menyebabkan orang itu marah. Tu ngumpat lah tu. Okey? Ataupun benci apabila mendengarnya sendiri dan atau apabila engkau katakan itu disampaikan oleh orang lain kepadanya. Adakah sama ada dia dengar umpat tu secara langsung daripada kita ataupun dia mendengar umpatan itu dari orang lain yang menyampaikannya. Sakit hati tak? Maka kalau dia sampai ke tu tak sakit, lantak lah dia. Kalau orang baik dia begitu je. Aku minta ampun ya Allah, ampun dosanya ya Allah sebab dia ngumpat aku ya Allah. Tapi kita pula dengar orang ngumpat, tahu pula siapa, terus kejar je. Maka sekali lagi, maka kita buat, kita kata apa dia kata mengumpat, apa saja yang kita cakap. Apa saja yang kita cakap tentang seseorang, bila dia dengar dia marah, ataupun ucapan yang orang lain sampaikan kepadanya juga membuat dia marah. Itu ngumpat lah tu. Yang kecil kan, yang besar kan, yang tinggi kan, yang rendah kan, tak kisah. Tapi kalau kita mencerita buruk orang, orang tu dengar dia marah, maka itu ngumpat. Okay?
Sebab itu kita kata yang diumpat kadang-kadangnya berhubung dengan kekurangan-kekurangan yang ada. Maknanya kita kadang kita cari kekurangan-kekurangan orang. Maknanya kita kata mencari keburukan kekurangan-kekurangan dalam keturunannya, bentuk tubuhnya, perbuatannya, ucapannya, agamanya, dunianya, bahkan juga dalam perkara berpakaian, rumah dan kenderaan. Ini yang selalu menjadi sumber-sumber fitnah. Sumber-sumber umpatan. Okey. Mari kita semak. Kata tengok rumah orang diam-diam. Ya Allah syukur Alhamdulillah cantik rumahnya. Bagi aku seperti rumah je dia. Aku kata itu kalau dia lelaki tendak rumah macam tu. Okey. Ingat kita kata mengenai dirinya, mengenai keturunannya, mengenai tubuh badannya, mengenai perbuatannya, mengenai ucapannya, mengenai agama dan dunianya. Okey. Ataupun disebabkan oleh pakaiannya, atau sebab rumahnya, ataupun kenderaannya. Okey. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Okey, yang dikatakan, yang menyentuh, misalnya yang menyentuh tubuhnya. Misalnya engkau mengatakan bahawa dia adalah orang yang lemah penglihatan, juling matanya, rambutnya gugur, badannya pendek atau panjang, berkulit hitam atau kuning, atau apa sahaja yang digambarkan menjadikan dia marah, walaupun itu benda yang sebenarnya. Apa saja yang marah, sama ada bentuk tubuh atau pakaian dan segala-galanya. Maka kalau pasal keturunannya pula, kita mungkin kata dia tu orang fasik, dia tu orang hina, dia tu orang yang kurang luas fikirannya, ataupun apa saja yang ada kaitan dengannya. Itu kalau kita kata dari segi keturunan. Kemudian kalau kelakuan pula, kita katakan dia tu pencuri, dia suka curi, suka bohong, suka minum arak, suka pengkhianat, zalim. Okay, suka meninggalkan solat ataupun zakat, puasa, kurang berhati-hati mengenai perkara-perkara najis, tidak suka berbakti pada orang tua dan seumpamanya. Itulah yang termasuk dalam apa yang tadi kita katakan mengumpat ataupun mengenai tindak tanduknya. Kita cakap apa? Maka orang itu dikatakan kurang sopan, kurang adab, menganggap ringan bila berurusan dengan orang lain. Banyak bercakap, banyak makan, banyak tidur. Maknanya, artinya kita kutuk habislah semua dari segi tindak tanduknya. Ataupun kita katakan, maknanya kita kata mengenai apa saja yang dilakukannya. Kalau mengenai pakaiannya pula, kita katakan dia berbaju terlalu besar. Lengannya kecil, pendek, terlalu rendah, terlalu pendek potongannya, kotor bajunya dan kainnya dan lain-lain. Sebuah ucapan yang dapat dianggap meliputi perkara mengumpat yang disabdakan oleh Rasulullah. Last one. Okay. Ribah ialah apabila engkau menyebut perihal saudaramu dengan sesuatu yang tidak disukai olehnya. Hadis riwayat Muslim. Jadi sekali lagi kita jelas sekarang ini apa dia ngumpat. Hang cakap apa pun, selagi orang tu tak suka, anda sudah termasuk dalam kategori ngumpat. Celakalah Allah Tuhanku, takutnya kita. Maka sekali lagi bangun kekuatan belajar, bersihkan lidah, bersihkan mata, bersihkan hati supaya tidak mencari sikit pun buruk orang. Kot-kot pun ternampak, angkat tangan doa, ya Allah beri hidayah untuknya. Bajunya sempit sangat, ya Allah. Contoh. Okay, maknanya kita tebut tu sebab nak doa. Allah mahu sombongnya, ya Allah itu angka beri hidayah ke orang ni, cakapnya sombong benar, cakapnya menyinggung aku, cakapnya menghina, ya Allah beri hidayah padanya, ya Allah. Itu kalau percakapan. Kalau pakaian, ya Allah pakaiannya begitu begini dan sebagainya. Kalau penampilan, ya Allah banyaknya cakap, banyaknya itu, banyaknya makan, ya Allah dia makan banyaknya. Peduli kan, jangan banyak fikir, dia nak makan, dia makan. Yang kita nak cakap banyak sikit, buat apa? Mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi hari ini. Okey. Ada sikit lagi. Gibah ni panjang sikit, mungkin tak sempat nak habis, maka kita cuba sambung esok ataupun masa-masa mendatang. Mudah-mudahan Umi tidak diganggu ataupun tidak diberikan oleh Allah halangan-halangan untuk kita berjumpa menyambung tentang tajuk ghibah, kerana ghibah ini adalah satu daripada lubang-lubang buaya yang memerangkap ramai orang. Tak kira dia besar ke gajinya, dia tinggi ke jawatannya, dia banyak ke duitnya, dia popular atau tak popular, dia public figure ke tak public figure. Kadang-kadang kata-kata semua ini semampu terlibat dalam kes-kes yang jadi disebut ghibah ataupun apa tadi
mengumpat. Maka sekali lagi, mengumpat. Betul lah. Maknanya kita kata, jangan sampai kita menjadi sebahagian daripadanya. Maka kita dah cakap, celakalah kamu. Maka diharamkan kamu untuk ambil darahnya. Diharamkan kamu ambil hartanya. Dan diharamkan kamu menjatuhkan maruah dirinya. Dari segala segi tak boleh. Badannya ke, warnanya ke, keturunannya ke, bergeraknya ke, kelakuannya ke, semua tak boleh. Jadi kalau ini dapat kita genggam, maka kita sudah mendapat satu titik atau jalan highway untuk dekat ke jumpa dengan Allah. Dekat dengan Allah, dekat dengan syurga. Jauh dengan Allah bermakna jauh dengan syurga. Kalau kita masih terlibat dengan ghibah, bermakna kita tak nak jadi ahli syurga. Kita nak jadi ahli neraka. Ini takut diharamkan. Jangan main-main. Bila diharamkan, tercampak golek-golek je saja masuk ke neraka. Maka kalau benda yang diharamkan, kita buat dosanya besar benar. Oleh itu sekali lagi, Umi doakan daripada semua warga Sembang Petang. Melatih diri, menyemak diri, buat saringan, buat apa saja peringatan. Supaya tidak terlibat dengan ghibah kerana dosanya sangat-sangat besar. Okey, mudah-mudahan kita jaga lidah kita supaya cantik. Tidak bercakap benda-benda yang mengenai orang lain. Bercakaplah tentang diri sendiri. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripada kecelakaan-kecelakaan yang dijanjikan pada orang-orang yang melakukan ghibah ataupun mengumpat. Mudah-mudahan keturunan kita juga tidak akan terlibat dalam kes mengumpat. Dan siapa yang masih suka mengumpat, banyak-banyak taubat nasuha.